Yo, what's up guys? Selamat kembali kepada channel Fast Gaming. Korang dah main ke? Inazuma version 2.0 Genshin Impact ni? Kalau korang dah main, si ada sesuatu yang lebih korang akan tersekat dekat bahagian ni kan? Tersekat apa tu yang korang tak boleh keluar daripada itu. Lepas tu bila korang nak cuba sembunyi keluar pun, korang tak boleh keluar kak. Dia akan keluar amaran macam tu, dia akan tarik balik kau masuk itu. Agak annoying kan? Yang agak lah. Aku pun main tadi tersekat agak. So, macam mana kau nak keluar daripada Rito ni? Senang je. Pertama sekali, kau akan aktifkan 7 Statue Electro Archon dulu. Dia terletak dekat bahagian atas bukit hujung kat Kanjo Convention punya rumah tu. So, kau akan pergi hujung situ. So, kau akan aktifkan dulu lah. Server satu Electro Archon tu, bila kau dah aktif server satu Electro Archon tu, kau akan nampak ada satu waypoint kat belah bawah kat Kando Village tu. Dia berada tu belah luar tu. So kau boleh teleport ke waypoint tu untuk keluar daripada itu. Bukan apa, sebab korang bila korang keluar dari itu untuk teruskan conquest tu, aku tak nak spoil lah. Adalah something akan quest tu yang korang kena buat, yang buat korang kena keluar dari Rito tu. So korang kena main dulu akan quest dulu, baca satu-satu, cuba fahamkan. Okay, itu saja untuk update Inazuma yang pertama kali ini. Bye-bye.